nikmat. Cuba bayang ya, kita minta pada Allah, ya Allah, hidayahkan aku jalan yang lurus. Maka Allah kata jalan orang yang diberi nikmat. Maka Allah nak bagi tahu bahawa nikmat yang paling besar adalah nikmat hidayah. Doa hukumnya sunat. Secara umum katalah kita duduk dalam kereta, kita berdoa, dapat pahala sunat. Dapat pahala sebab hukumnya sunat. Sebab hukum umum doa adalah sunat. Tetapi dalam banyak doa ada doa yang wajib. Dalam banyak doa ada doa yang wajib kita baca. Dan tidak dapat tidak, kita mesti baca. Dan kita tidak boleh tidak membacanya. Maka doa itu adalah doa ketika Fatihah, ketika suratul Fatihah. Apa yang kita baca dalam apa yang disebut doa dalam suratul Fatihah pada ihdinas siratal mustaqim. Sebab itu wajib kita baca. Katalah alah sunat je baca, malam ni imam tak payah baca. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sebab kan sunat baca. Sunat ke? Wajib baca. Maknanya wajib kita minta pada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, hidayahkanlah aku ya Allah jalan yang lurus. Hidayahkanlah aku ya Allah jalan yang lurus ya Allah. Dan maksud hidayah, tentu kita kata ya Allah, kan aku dah ada di atas jalan yang lurus, kan kami seorang Muslim, kenapa kami kena baca lagi setiap waktu sedangkan kami telah mendapat hidayah? Maknanya apa tuan-tuan? Kekalkan kami. Sebab tu dalam tafsir Qurtubi menyatakan bahawa ayitamassak, maknanya kokohkan kami. Sebab itu Nabi di luar daripada solat, di rumah dan di luar rumah, membaca wahai Allah yang membolak-balik thabit. Sebab kita nak jalan yang lurus, bermaksud agama, thabit qalbi. Sebab yang kena sabit dalam kita nak ikut agama ialah hati, bukan kaki. Bukan kaki. Maka sebab tu dalam doa tadi insya-Allah, dan semua yang saya kasih sekalian, kerana itulah bila kita nak bercakap soal hati, yang kita nak sabitkan dia di atas agama, maka pada ketika itu saya kira bila Allah kata hidayahkanlah kami ya Allah jalan yang lurus, maka apakah jalan lurus tersebut? Apakah yang dimaksudkan jalan lurus tersebut? Ayat berikutnya. Apa ayat berikutnya tuan-tuan? Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Maka semua yang saya kasih sekalian, maka Allah bagi tahu bahawa jalan yang kamu nak minta, jalan agama yang nak minta tersebut adalah jalan orang yang telah diberi nikmat. Jalan orang yang telah diberi nikmat. Siapa tuan-tuan agaknya? Siapakah mereka yang diberi nikmat itu? Siapakah yang diberi nikmat tersebut? Maka Allah jelaskan dalam surah An-Nisa, golongan yang diberi nikmat. Cuba bayang ya, kita minta pada Allah, ya Allah, hidayahkan aku jalan yang lurus. Maka Allah kata jalan orang yang diberi nikmat. Maka Allah nak bagi tahu bahawa nikmat yang paling besar adalah nikmat hidayah. Sebab tu saya pernah pergi ke satu masjid ya. Saya masih ingat lagi, ya Allah, lama sangat dah. Nun jauh, dia agak jauh di pedalaman. Tapi imam ketika dia mengaji dan dia baca ihdinas siratal mustaqim, dia menangis. Siratal ladzina an'amta alaihim, dia menangis. Dan jamaah mungkin dah memahami imam tersebut. Saya dapat merasa bahawa solat dan bacaan imam itu, dan kami kongsi menangis.
Lepas solat, saya jumpa dia. Saya pun tanya, Imam, ma yubkik? Apakah yang menyebabkan engkau menangis, Imam? Sebab saya baca, saya tak nangis. Ya, tak tahu berapa puluh ribu kali meluncur kalimah ihdinas siratal mustaqim. Saya tak pernah menangis. Sebab saya tak rasa macam ada satu benda yang mendesak sampai saya perlu menangis. Tetapi dia menangis. Saya tanya kenapa dia menangis. Ma yubkik? Rupanya tuan-tuan, bila dia terangkan, Masya Allah, sesuatu yang dia kata apa dia? Satu benda yang kita paling dambakan dalam hidup, satu benda yang paling penting dalam hidup adalah hidayah, dia kata. Dan dia kata, antal an, kamu sekarang dalam hidayah. Beri saya jaminan engkau akan kekal dalam hidayah. Beri saya jaminan yang engkau akan kekal dalam hidayah. Saya tak boleh jawab. Beri saya jaminan yang engkau akan mati dalam hidayah Allah. Beri saya jaminan yang engkau akan mati dalam hidayah Allah. Ketika dia tanya soalan, 3-4 soalan, saya dah tunduk kepala pada ketika itu. Ala tasma' qaular rasul. Kau tak dengar ke Nabi pernah cakap? Kau tak dengar ke Nabi pernah cakap? Dan Nabi bukan cakap, tetapi Nabi bersumpah. Kan Nabi berkata, aku bersumpah demi bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Fawallazi la ilaha ghairuhu. Aku bersumpah yang tidak ada Tuhan selain daripadanya. Akan ada di kalangan kalian, kata Nabi. Akan ada di kalangan kalian. Dia beramal dengan amalan ahli syurga sampai dia dan syurga hanya tinggal satu hasta. Nak masuk syurga tinggal satu hasta saja. Maknanya dia buat baik menjelang tiba-tiba dia nak mati. Menjelang nak mati datang ketentuan. Dia berubah saat tersebut. Lantas dia melakukan amalan ahli neraka. Kata Nabi, orang ini dibakar dalam neraka Jahannam. Sebab itu imam menangis. Kenapa? Sebab saya tidak ada jaminan daripada Allah dan tidak ada jaminan daripada Nabi bahawa bagaimana esok kita, lusa kita, nanti kita, mati kita. Tetapi pada saat kita minta pada Allah, ihdinas siratal mustaqim, kita tidak menangis. Tapi pada saat kita memang berharap benar-benar, berharap benar-benar untuk perniagaan kita maju, kita menangis minta pada Allah sebab pada kita untung itu penting. Ya, penting. Namun hidayah itu lebih penting. Sebab itu semua yang saya kasih sekalian, maka pada kita, ketika kita minta pada Allah, sebab ini ada kaitan soal hati kita. Ada kaitan soal hati. Ketika kita minta, ya Allah, hidayahkanlah aku jalan yang lurus, jalan orang yang engkau telah berikan nikmat.